Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar murka dan kesal terhadap pihak yang terbabit dalam kes pembuangan bahan kimia ke dalam Sungai Kim Kim di Pasir Gudang Johor hingga memberi kesan buruk kepada pelajar sekolah dan orang awam. Melalui catatan Facebook baginda, Sultan Ibrahim bertitah supaya pihak berkuasa melakukan siasatan secara menyeluruh terhadap insiden itu dan mengambil tindakan tegas sekaligus mengelak perkara itu berlarutan. Titah baginda disebabkan pihak tidak bertanggungjawab, ratusan orang terpaksa dikejarkan ke hospital selain ada yang dimasukkan ke dalam unit rawatan rapi ICU. Baginda turut meluahkan rasa sedih melihat bukan sahaja kanak-kanak tetapi orang dewasa seperti pemandu ambulans dan pekerja kantin turut terjejas. Sultan Johor juga melahirkan penghargaan terhadap pasukan perubatan yang bertungkus lumus merawat mangsa yang dimasukkan ke Hospital Sultan Ismail HSI Johor Bahru. Selain itu, Sultan Ibrahim bertitah menasihatkan orang ramai khususnya penduduk di sekitar kawasan kejadian supaya sentiasa berhati-hati dan segera mendapatkan rawatan jika berasa kurang sihat.